gini ya. Ini rancang. Ke mana nih? Ke Kuang. Kuang ya? Ya, Simo Kuang. Jemput makan. Jemput makan. Jangan tengok ya, makan. Ya, ya. Tak ada ketam ah. Tak ada ketam. Kau ingat kat you kan? Ayam. Makan sejak ke, tak cakap apa-apa. Dia orang kaya macam ni. Gila babi, ada ketam oh. Kayu. Batu. Ketam bal dia. Balik lah. Ini best satu lagi. Nampak Ustaz, sampai. Okey, lambat tak suruh kanan. Haa, yang ni suka betul tak? Daripada mana state you see? What state you see? Ha? Mana-mana state you see? Apa state? Kajang state you see eh? Korang ini, Apan? Ya, Apan. Apan. Tadi terbiat ke apa ni? Ambil video sedang. Aku takut tak jumpa kau balik kan? Bukan yang terbiat. Sekali. Ya, tak jumpa kot. Kita lain-lain. Kita lain eh. Eh, korang apa? Kita lain. Kita lain. Atul. Atul. Ni Atul ni. Banyak Atul ke? Kembali. Semua dapat nak sikit. Kalau lu holy, sikit kan ni dah. Tapi nak pasal bagi daging kan? Ya, tim Nabi. Ini holy. Ini dia. Sudah. Toilet. Main kitchen. Ada teori ni, bet. Bagus tak? Sabar. We go my grandmother sick lah. Okay, kita pergi lah kan. French. Aku banyak sangat cuti macam ni jadi. Kan selalu lepas cuti kan slow kan. Hari tu baru lepas cuti slow. Baru nak momentum pergi kelas ada balik. Oli tak nampak pula balik. Cuti jadi seminggu. Soalnya sini toilet juga eh. Ya, dia fikir masuk kelas pun lambat apa semua dah miss banyak. Baik tak yang masuk. Tak nak kisah barang-barang. Tapi dia tak tahu lah. Dia tak tahu lah. Dia tak tahu lah. Sini ada. Sini. Jom. Siap tak? Tunggu. Thank you.